Industri halal mempunyai peranan strategik dalam merancakkan pertumbuhan PKS. Sebanyak 200 ribu syarikat PKS terlibat secara langsung dalam aktiviti berkaitan halal. Sehingga Disember 2020, sebanyak 6,727 syarikat PKS telah mempunyai sijil halal. Daripada jumlah itu, hanya 1,507 syarikat PKS terlibat dalam aktiviti mengekspor. Ini menunjukkan potensi pertumbuhan untuk industri halal negara kita masih amat luas. HDC perlu mengambil langkah strategik dan menyediakan pelan tindakan untuk meningkatkan penglibatan MNCs dalam industri halal demi upskilling serta menarik FDI dan rantaian bekalan halal.